Sementara itu dimaklumkan pembelian peralatan perubatan serta katil baharu untuk ICU Hospital Sultanah Aminah menggunakan sumbangan berjumlah RM462,000 yang diterima bulan Sabit Merah Malaysia. Sumbangan bagi membantu pihak hospital meneruskan perkhidmatan perubatan ICU yang sebelum ini ditutup selepas kejadian kebakaran yang meragut 6 nyawa bulan lepas. Permaisuri Johor Raja Zaris Sofia Sultan Idris Shah bertitah, sumbangan derma terkumpul itu diterima melalui akaun jawatankuasa khidmat masyarakat Bulan Sabit Merah. Akaun berkenaan diwujudkan baginda sejurus insiden bagi membantu kerja-kerja baik pulih ICU HSA. Saya juga ingin memaklumkan di sini bahawa jawatankuasa khidmat masyarakat kebangsaan Bulan Sabit Merah Malaysia yang diketuai oleh anak adik saya Tengku Pengurung Johor sebagai sebuah pada sokongan kerajaan yang sentiasa berusaha mencari dana untuk menyalurkan bantuan kepada pihak-pihak yang memerlukan. Beliau bertitah semasa majlis pengurniaan peralatan perubatan kepada Hospital Sultanah Aminah di Johor Bahru. Baginda turut mengucapkan terima kasih kepada pasukan perubatan kedua batalion Kem Mahkota Keluang yang menyediakan Hospital Medan bagi memberi perkhidmatan kes-kes kecemasan. Pelbagai pihak turut membantu menyalurkan sumbangan kepada Bulan Sabit Merah termasuk syarikat dan individu. Saya dengan kawan-kawan dengan a few of my relative turun kumpul duit. So sebab ada balance, so saya tanya dengan Miss Leka, what kind of things do you need? So dia cakap dia perlukan hospital bed. Sebab tu donation amount tu 2,700. Sebenarnya tu harga katil ICU.